mau di jalan lang Mula mayaman datang kah? Mula mayaman timur. Sabun sabun. Iya. Besok minum minum minum. Jadi. Oh, nak. Eh, kita dua. Ada okey sikit. Baik, lanjutkan itu. Ini, kalau boleh kita bagi apa dulu. Baca dulu, kira. Baca dulu tu. Kalau kamu lagi. Boleh mana? Boleh mana? Dari. Boleh dok kau di lodo. Lagi kamu cakap ini. Nampak macam tong. Hai. Thank you.